PM Anwar beruntut 500 juta baiki infrastruktur. Perdana Menteri Dedah, Ahli Exco Mohon Projek. BKR nafikan rancang terima Tengku Safrol. Krisis dalaman GRS selepas Kabinet Sabah. Syafi'i Abdal tegaskan tolak dakwaan pucuk adun. Dan pegawai KPT terlibat song sang di arah letak jawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ABC Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan peruntukan sebanyak 500 juta bagi membaiki kerosakan infrastruktur awam yang terjejas akibat banjir baru-baru ini di kebanyakan negeri. Datuk Seri Anwar memberitahu, beliau telah mengarahkan semua jabatan kerajaan negeri dan persekutuan untuk menilai tahap kerosakan serta memulakan kerja pembaikan tanpa menangguh. Beliau menjelaskan bahawa rang undang-undang RUU Perbekalan diluluskan di Dewan Rakyat semalam selepas dibentangkan pada 10 Oktober lalu sekaligus membuka laluan bagi penggunaan peruntukan tersebut secara rasmi. Sebagai Menteri Keuangan, Datuk Seri Anwar turut memaklumkan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA meningkatkan tahap kesiapsiagaan serta bekerjasama rapat dengan pihak berkuasa tempatan dan kerajaan negeri bagi menghadapi bencana banjir. Beliau juga menekankan pelancawan 2026 memperuntukkan RM470 bilion dengan fokus memacu pertumbuhan ekonomi, memperkukuh takbir urus dan memastikan bantuan sampai terus kepada rakyat yang memerlukan. Sementara itu, Datuk Seri Anwar mendedahkan beliau menerima surat daripada beberapa ahli Exco Terengganu dan Kelantan yang meminta kelulusan projek tertentu terus daripada pejabatnya. Menurut Datuk Sri Anwar, permintaan tersebut berbeza dengan surat sokongan biasa masuk kes melibatkan bekas setia usaha politik kanan beliau, Syamsul Iskandar Muhammad Akin yang hanya memohon supaya permohonan syarikat tertentu dipertimbangkan bukan meminta kelulusan terus. Beliau turut mengesahkan surat dari Terengganu itu ditanda tangani pengerusi jawatan kuasa infrastruktur, utiliti dan pembangunan luar bandar negeri, menunjukkan keterlibatan pimpinan negeri dalam permintaan yang tidak sesuai itu. Pendedahan itu dibuat selepas beliau didesak oleh Rasul Wahid PN Hulu Terengganu untuk menyatakan siapa wakil kerajaan negeri yang menghantar surat perkenaan. Terdahulu, Datuk Sri Anwar menjawab soalan oleh Mas Ermiyati Samsudin, PN Masjid Tanah, mengenai sama ada kerajaan bercadang melaksanakan audit dalaman terhadap pegawai menteri, susulan teguran supaya menteri lebih tegas memantau pegawai masing-masing. Setiausaha agung PKR, Fuziah Saleh menafikan dakwaan bahawa parti itu sejak tahun lalu merancang untuk menerima bekas Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Tengku Zafrul Abdul Aziz sebagai ahli parti. Penafian itu dibuat susulan kenyataan bekas timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli. Yang mendakwa Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim sepatutnya mengumumkan kemasukan Tengku Safrol pada Kongres PKR 2024. Husye menegaskan tiada sesiapa dalam parti yang berusaha atau merancang pengumuman rasmi keahlian Tengku Safrol pada kongres berkenaan. Beliau turut menolak dakwaan Rafizi bahawa usaha awal merekrut Tengku Safrol ke dalam PKR bermula sekitar April 2024. Menurut Fusia, Tengku Zafrul hanya menghantar surat menyatakan minat untuk menyertai PKR selepas pulang daripada menunaikan ibadah haji pada Mei 2025. Tengku Zafrul juga hanya melengkapkan borang keahlian setelah sistem pendaftaran keahlian dalam talian PKR dibuka semula susulan proses pemilihan parti tahun ini ketenangan politik di Sabah mula tergugat kurang 24 jam selepas narai kabinet baru diumumkan apabila seramai 12 adun gabungan rakyat Sabah GRS bersama beberapa wakil rakyat bebas menunjukkan ketidakpuasan hati terhadap komposisi kerajaan negeri. Memetik Malaysia kini, apa yang bermula sebagai rungutan dalam kumpulan WhatsApp bertukar menjadi ketegangan terbuka dengan beberapa adun memberi amaran dan isyarat politik melalui media sosial yang seolah-olah mengugut pentadbiran Ketua Menteri Haji Jinor. Punca utama kemarahan mereka adalah penlibatan pemimpin Parti Malaya dalam barisan Kabinet Negeri termasuk pemimpin UMNO Jafri Arifin yang memegang portfolio pelancongan dan pemimpin PKR Jamawi Jaafar dilantik sebagai Menteri Pertanian Sabah bagi sesetengah adun yang sebelum ini menekankan slogan rumah kita kita jaga sepanjang kempen lantikan pemimpin nasional dalam kabinet negeri dilihat sebagai pengkhianatan terhadap janji membentuk kerajaan tempatan yang bebas daripada dominasi parti nasional beberapa adun mendakwa gabungan itu kini dikompromi dan prinsip sabah didahulukan mula longgar selepas portfolio strategik diberikan kepada pemimpin dari parti luar negeri. Dalam perkembangan berasingan, Presiden Parti Warisan Muhammad Syafiee Abdal menafikan sekeras-kerasnya dakwaan parti itu berusaha memucuk atau membeli ahli Dewan Undangan Negeri Adun. Syafiee menegaskan komitmen warisan sentiasa berteraskan kepercayaan rakyat dan kepimpinan parti hanya boleh diperoleh melalui sokongan yang sah daripada masyarakat. Beliau menambah bahawa Warisan akan terus melaksanakan tanggungjawab yang diamanahkan dengan penuh maruah, konsisten dan tekad tidak berbelah bahagi untuk berkhidmat kepada rakyat Sabah. Penafian itu dibuat susulan khabar angin yang tular sebelum ini mendakwa Warisan mengadakan pertemuan dengan beberapa ADUN. Shafi'im menekankan bahawa setiap tindakan warisan akan terus dipandu oleh prinsip demokrasi dan integriti tanpa campur tangan atau pendekatan yang bertentangan dengan etika politik. Parti menolak sebarang dakwaan yang boleh menjejaskan imejnya. Seorang pegawai takbir dan diplomatik PTD di Pejabat Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi KPT diarahkan meletakkan jawatan serta merta selepas penahanannya dalam serbuan sang pada Jumaat lalu. Timbalan Menteri KPT Mustafa Samud menjelaskan kementerian telah memulakan siasatan dalaman melalui unit integriti bagi mengambil tindakan tata tertib mengikut peraturan perkhidmatan. Beliau menegaskan bahawa tiada sesiapa yang dikecualikan daripada proses undang-undang dan tata kelola dan sebarang tindakan lanjut akan diputuskan berdasarkan hasil siasatan unit integriti serta kerjasama dengan pihak berkuasa. Serbuan Ob Son Sang yang dilakukan sebelum ini mendedahkan kegiatan tidak bermoral di sebuah pusat spa dan kesihatan di Chokit, Kuala Lumpur yang dipercayai menjadi lokasi lelaki song-sang berkumpul dan menjalankan aktiviti terbabit. Kementerian menekankan setiap pegawai awam tertakluk kepada peraturan dan etika perkhidmatan awam dan sebarang pelanggaran serius akan dikenakan tindakan segera bagi mengekalkan kredibiliti institusi. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nakstad News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nakstad Malaysia dan subscribe YouTube Nakstad TV. Nakstad Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.